أعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على النبي الكريم محمد وعلى اله واصحابه ومن دعا بدعوته مستنى بسنته الى يوم الدين اما بعد باغي تون امام تون بلال مؤسي di jawatan kuasa masjid Muslimin, muslimat, mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT uh, Sikitlah biodata eh. uh, Kapten Besara Muhammad Asri bin Abdul Khalid Asal daripada Pantai Remis Perak uh, Belajar di dulu di Matam Mahmud Lalu Kedah Kemudian lanjutkan pelajaran ke Muqtah University uh, Jordan Balik Malaysia jadi cikgu di MRSM Kuantan jiwa tak sesuai jadi cikgu masuk askar. So sekarang saya dah pun uh, bersara. So saya terlibat, saya pengurusi NGO Green Project Malaysia. Uh, membantu umat Islam di dalam dan uh, luar negara. So banyak lebih kita fokus pada umat Islam di Syria yang sangat memerlukan. Hmm? Baik insya-Allah pada malam ni kita akan bincang satu tajuk dunia ni adalah medan ujian dunia adalah medan ujian. Sebelum kita uh, melihat bahawa dunia ni medan ujian, so kita kena faham satu perkara dulu. iaitu tentang nikmat Allah. Kalau kita tak peduli, tak ambil tahu ataupun tak faham tentang nikmat Allah, akhirnya kita tak rasa uh, satu ujian tu sebagai satu yang Uh, berharga kerana Allah berikan ujian itu pada kita. Baik. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitanir rajim wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innal insana la zalumun kafar." Allah kata dan jika kamu menghitung nikmat Allah, nescaya kamu tidak akan dapat menghitungnya. Sesungguhnya manusia itu sangat zalim dan sangat mengingkari Yang ini mengingkari nikmat Allah Maksudnya Allah kata kalau kamu hitung nikmat Allah Kamu takkan mampu nak hitung Takkan mampu hmm? Kita tak payah tengok nikmat yang kat, kat luar tu no. Nikmat yang ada pada diri kita tu pun tak terhitung dah Nikmat pandangnya nikmat dengarnya nikmat menghidunya macam-macam nikmat kadang-kadang kita fokus yang Allah ambil sikit nikmat tu sampai kita lupa banyak nikmat yang Allah bagi kan Allah bagi sakit sikit je kita fokus yang sakit tu sampai lupa sebenarnya Allah bagi nikmat sangat banyak bahkan ada orang yang dia tak dapat nikmat tertentu Allah ganti dengan nikmat yang lain contoh ada orang yang buta buta Allah bagi pendengaran dia lebih sensitif lebih kuat daripada orang yang jelek Allah ganti kat situ ada orang yang buta Allah gantikan dengan otak dia yang dia boleh mengingati lebih kuat kalau tuan, -tuan uh, tengok Uh, pertandingan hafazan hadis di Saudi ada satu video tu uh, budak ni umur 13 tahun lebih kurang 13 tahun dia buta hmm? buta so ulama hadis di Saudi ni dia penemu duga maksudnya dia akan bagi soalan ni kira orang ramai tengok ni live so syekh ni baca separuh hadis dia akan sambung pun habis tanya pula ni dalam dalam apa nama kitab apa ni di atas sahih muslim uh, hadis yang ke 562 contoh kan boleh ingat ni riwayat siapa kan riwayat abu hurairah so diingat ingat semua dia ni ibarat macam komputer nak cari hadis dia boleh ingat hadis uh, 1362 Hak ni dalam sahih Muslim, ini ada dalam Ibn Majah. Dia, dia boleh ingat. Dahsyat. Dia buta. Hmm? Dia buta. Allah nugerahkan kot lain pula. Baik. Jadi, maksudnya, kalaulah ada sedikit nikmat yang Allah ambil, kalau kita fokus yang hilang nikmat tu, akhirnya, kita lupa bahawa Allah telah memberikan nikmat yang banyak kita jadi manusia yang tidak bersyukur akhirnya nikmat yang Allah bagi tu banyak dok fokus yang sikit tu baik kenapa jadi macam tu uh, antara sebabnya ialah nikmat ni bila Allah bagi secara percuma selalunya manusia dia kufur dengan nikmat yang Allah bagi tu dia tak rasa nikmat tu berharga sebab percuma kan ya ni ramai hak berumur ni mungkin gigi pun tak apa nak kuat dah sekarang ni baru rasa oh nikmat gigi ada dulu ni dulu masa ada gigi tak pernah rasa bahawa gigi tu satu nikmat ni hak anak-anak muda ni eh. tak rasa gigi tu nikmat tak rasa bila tua nak makan dodoi tak boleh nak makan hak keras sikit tak boleh baru rasa Allah nikmat sungguh masa ada gigi dulu ni kan bila hilang nikmat tu dikurangkan nikmat tu baru rasa jadi sebab tu Allah sebut manusia ni sangat zalim dan sangat mengingkari ingkar apa ingkar nikmat sebab tu Allah kata la in syakartum la azidannakum wa in inna azabi la shadid jika sekiranya kamu syukur aku tambah jika sekiranya kamu kufur sesungguhnya azabku sangat pedih kufur dengan nikmat yang Allah bagi banyak nikmat Allah bagi kita kufur kita ingkar hmm? kita ingkar sebab tu kalau kita bandingkan antara nikmat yang kita dapat dengan musibah yang menimpa kita ni mana lebih banyak nikmat musibah ni kira sikit je Allah uji sikit je Bahkan musibah ni kadang tempoh dia singkat je. Kan? Allah uji kita contoh, kita bagi contoh gigi tadi ni. Allah bagi kita guna gigi daripada umak. Dulu gigi tumbuh umak 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun dah dah penuh ah, 6 tahun penuh dah. Contohkan. Masa daripada umak tu sampai umak 50 lepas 50 tu baru ambil sikit-sikit sikit maksudnya tempoh yang Allah ambil tu kan Allah uji tu kira pendek je berbanding Allah bagi nikmat tu dah lama dah tak kira lagi Allah baru ambil hak nikmat hak gigi Allah nikmat mata Allah masih kekalkan lagi kan nikmat deria-deria yang lain Allah masih kekalkan lagi makna kita masih boleh mai masjid lagi masih boleh berjalan lagi banyak nikmat Hatta kalau orang kata, oh ada orang tak boleh berjalan. Tak, dia tak boleh berjalan, dia dapat nikmat yang lain yang banyak. Yang Allah masih bagi pada dia. Hmm? Baik, Allah berfirman, وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ ثُمَّ إِذَا مَسَّكُمُ fa فَإِلَيْهِ تَجْعَرُونَ Dan segala nikmat yang ada padamu, semuanya datang daripada Allah. Kemudian apabila kamu ditimpa kesengsaraan Kepadanya lah kamu meminta pertolongan hmm? Semua nikmat yang Allah bagi ni Ataupun semua nikmat yang ada pada kita ni Semua Allah bagi Apa saja Hatta kadang-kadang kita rasa benda tu Satu-satu nikmat Kita dapat ini, kita dapat itu Daripada orang Orang tu, makhluk tu kira perantaraan je Ya hakikatnya nikmat yang diberi itu datangnya daripada Allah. Makhluk ni semua perantaraan. Sebab tu Allah kata apa lagi? Allah kata laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dan ataupun Allah jadikan sesungguhnya kami menciptakan manusia ni dalam rupa bentuk yang sebaik-baiknya. Nikmat juga tu. Kan? Nikmat juga tu. Kemudian Allah kata apa? alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala dah allah jadi manusia ni sebaik-baik ciptaan kemudian allah bagi tahu manusia ni allah jadikan mati hidup untuk apa liyabluwakum untuk diuji Allah jadikan mati, Allah jadikan hidup ni untuk Allah uji. Ayyukum ahsanu amala. Siapa yang lebih baik amalan dia? Siapa yang lebih baik amalan dia? Dan Allah kata dia Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Maknanya Allah bagi mati, Allah bagi hidup, semua tu ujian. Ini menunjukkan hidup tu sendiri adalah ujian. Hidup tu sendiri adalah ujian. Selagi mana kita hidup, selagi itu kita akan diuji. Ada orang dia terkena kenapa aku diuji sampai macam ni sekali tak. Hang hidup, hang mesti akan diuji. Allah dah bagi tahu dah. Maksudnya selagi hidup mesti akan ada ujian. Ujian kita berbeza-beza. Kan? Ujian kita berbeza-beza. So, kalau orang diuji dengan dengan anak dia, tak payah nak hina apa anak tu imam ni kan biar kita diuji dengan benda lain pula kita diuji dengan benda lain pula ada orang Allah uji dengan dia dapat isteri yang yang kurang bagus kita tak apa lah tak payah duk, duk ni dengan hai orang kita diuji dengan benda lain pula hmm? baik selagi mana hidup Allah uji kalau tak mau ada ujian mati ya? dah mati tak ada dah ujian mati tempat untuk balasan sama ada balasan kebaikan hasil amal salih yang telah kita lakukan ataupun mendapat balasan keburukan hasil daripada dosa yang kita lakukan baik jadi bila hidup itu ujian uh, makna liyabluwakum ayyukum ahsanu amala untuk menguji kamu siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya ayat tu fudail bin ayyad dia kata ada orang tanya wahai abu ali apa yang dimaksudkan dengan yang paling ikhlas dan yang paling benar itu beliau menjawab sesungguhnya amal apabila dilakukan dengan ikhlas namun tidak benar maka tidak akan diterima dan apabila dilakukan dengan benar namun tidak ikhlas Maka tidak akan diterima hingga ia dilakukan dengan ikhlas dan benar Maksudnya amal terbaik ni Dia kata apa? Amal ni bila dilakukan dengan ikhlas Tapi amalan tu tak betul Tak guna tak? Ikhlas, ikhlas dah Tapi amalan tu amalan yang tidak betul Kadang-kadang dalam grup whatsapp Macam-macam kan? Ah mari bulan Rejab, hadis bulan Rejab. Mari Rabiul Awal, hadis Rabiul Awal. Siapa puasa Rejab lah apa semua kan akan dapat amalan ni dijauhkan 80 tahun neraka lah macam-macam. Kita pun forward. Rupanya yang tu hadis palsu. Ada orang bila dapat je tanpa dia soal selidik dia pun buat buat dengan penuh ikhlas. Tapi amalan tu tak sah. Tak betul. Jadi, Fudail bin Iyad dia kata apa? Amalan yang baik ni adalah amalan yang mesti diseiringkan antara ikhlas dengan amalan tu amalan yang betul. Ikhlas saja kita buat ikhlas sungguh tapi amalan tak sah, tak betul. Tak guna dia kata. Atau pun amalan tu betul dah tapi ikhlas tak ada. Dia tu pun tak guna gak. So dua-dua antara amal yang betul yang sah eh dan ikhlas itu perlu seiring. Kita dalam dok buat amalan ni amalan kita hak kita buat tu betul ke tak? Ada sandaran tak? Kan? Dan amalan itu perlu diseiringkan dengan ikhlas baru jadi. Baik. Kemudian hidup ni bila kita dapat ujian Ujian tu sendiri merupakan sunnatullah Sunnatullah ketetapan Allah yang kita memang tak boleh elak. Allah berfirman sunnat sunnatullahi fil ladina khalu min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Allah itu sebagai sunnah Allah yang berlaku bagi orang-orang yang telah terdahulu sebelum kamu dan kamu tidak akan mendapati perubahan pada sunnah Allah. Orang-orang terdahulu semua telah diuji dan ujian yang mereka terima itu adalah sunnatullah ketetapan yang Allah telah jadikan so apa yang telah berlaku pada umat terdahulu akan juga berlaku pada kita sebagaimana mereka diuji kita juga akan diuji itu adalah sunnatullah adalah ketetapan Allah baik maksudnya kita tak boleh lari kemudian Allah berfirman apa lagi kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluwakum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turjaun setiap yang bernyawa akan merasai mati Allah dah semua yang bernyawa ni pasti mati kami akan uji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cubaan dan kamu akan dikembalikan hanya kepada kami Ibn Abbas dia kata apa dia kata ayat ni dimaksudkan ada dalam tafsir uh, At-Tabari uh, ayat ni Maksudnya kami akan menguji kamu semua Dengan kesulitan dan kesenangan Dengan kesihatan dan penyakit Dengan kekayaan dan kemiskinan Halal dan haram Taat serta maksiat Petunjuk dan kesesatan Maksudnya Allah uji ni Sesuatu yang bab Kebaikan Dan yang keburukan Juga merupakan ujian Maksudnya Ujian ni bukan dalam bentuk kemiskinan je Ujian juga dalam bentuk kekayaan Tapi ramai orang, dia tak rasa bila dia ada duit Dia kaya, dia tak rasa dia diuji Dia rasa siapa diuji? Orang miskin Dia jalan, orang kaya jalan Bukan semua orang kaya lah, ni kita cerita ujian kan? nak nak betulkan persepsi sebab ramai persepsi orang ni dia menganggap bila di jalan tengok orang miskin kesian dia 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 diuji dia, dia ingat orang miskin tu je diuji sedangkan dia diuji lebih besar daripada orang miskin tu orang miskin ni diuji dia tak ada makanan ke apa ke dia dengan Allah ya orang kaya diuji ujian dia tu dengan Allah dan dengan manusia dia kena bayar zakat dia kena sedekah dia kena infak nabi sebut lagi siapa yang yang jirannya apa dia kenyang jiran jiran lapar dia akan dipertanggungjawabkan kan jadi masalahnya orang orang yang kaya selalu diingat orang miskin jadi uji dia lupa bahawa yang kaya itu lebih diuji hak ni kena perbetulkan so bila kita Allah bagi kita harta sebenarnya kita diuji jangan melihat bahawa yang diuji itu hanyalah orang miskin sahaja sama juga antara kesihat dengan sakit selalunya orang sihat dia akan rasa orang sakit yang diuji dia lupa dia sihat juga sedang diuji sebab kita duk nampak ujian tu dalam bentuk yang keburukan je dak. Ujian juga dalam bentuk yang baik-baik ni. Kita tengok orang-orang sakit kita terkesian kesian dia diuji dengan dengan sakit jantung. Kesian dia diuji dengan kanser. Kesian dia diuji dengan sakit apa buah pinggang. Kesian-kesian kita lupa bahawa kita yang sehat ini juga diuji. Juga diuji. orang bila dia dia sakit setidak-tidaknya dia duduk dalam kategori uzur dia ada keringanan dia ada rukhsah dia dia ada kelonggaran orang sihat ni dia tak ada benda tu tak ada keringanan tak ada kelonggaran kan dan sudut kesihatan tu sihat kalau buat musafir tu cerita lain tapi dari sudut sakit tu bila dia sakit, dia tidak mampu maka dia akan uh, mendapat sedikit kelonggaran orang sihat tak ada, tak ada kelonggaran yeah. orang sakit dia tak mampu main masjid tak apa dia tak main masjid orang sihat, kalau tak main masjid juga Allah yeah. nak ditanya esok eh, ke akhirat pasal apa tak main masjid tuan-tuan tuan-tuan ingat main masjid ni pasal orang sihat lah tak da. hak dalam ni bukan sihat sangat pun betul tak ya? main masjid tu bukan kerana kita sihat tak hak sakit lutut ada dalam poket ni ubat tiga serangkai ni <guruh> bawa bekal main masjid inhaler ada sejuk sikit sekejap duk semua inhaler bukan kerana kita sihat. Saya saya duduk di di KL. So kalau nak pi kuliah tu kadang uh, gym. Gym ni dia transparent, boleh nampak orang dalam duk angkat besi, duk duk lari apa semua kan. Sihat tu. Body sado. Tapi dengan sihat tu tak mampu membawa dia mari masjid. Kan. Tonton ingat orang hak mari kat masjid ni kira banyak waktu lapang lah. Tak kak, kita pun sebok kak. Orang kadang-kadang bersepa -kadang tak main masjid, dia kata Allah sebok lah ni. Tak, kita pun sebok kak. Kalau nak kira sebok lah. Kan? Boleh macam-macam. Tapi kalau kita tengok, hak tak main masjid ni kadang lagi tak sebok. Orang duk azan, dia ada order lagi, dia tarik satu mi goreng mamak satu relaxnya sambil makan, sambil minum, tak sibuk pun. Jadi, apa yang mengheret kita main masjid? Iman. Bukan sihat yang mengheret kita main masjid. Bukan masa lapang yang mengheret kita main masjid. Tak, iman yang mengheret kita main masjid. Tuan-tuan, kita ni kadang-kadang Uh, bila kita dah sampai peringkat kita duduk istiqamah dengan main masjid ni kita lupa dulu masa kita tak main masjid tu kan ya? kita lupa sebagaimana orang yang dia tak peduli tak kisah hampa azan ke hampa nak semayang ke lantak ke hampa mungkin sebahagian daripada kita pernah macam tu dulu ya? tak ada rasa wazan ke apa dia tak ada rasa sihat-sihat Masa lapang tapi tak ada rasa nak main. Tapi bila kita dah istiqamah ni orang azan ni kita dah tak kena, dah tak senang duduk. Dah azan lah, tak tak tak, tak pi masjid lagi ni. Kan? Ya. Baik. Jadi apabila sihat itu ujian dia lebih besar, ha, nak kena main masjid, nak ha, kena nak buat yang tu banyak tuntutan. Tapi malangnya orang yang sihat dia tak rasa dia sedang diuji dengan kesihatan. Dia duk ingat hak kena uji tu orang sakit kan ya. dia doa sah kena uji tu orang sakit tengok kesian diuji kan ya. tuan-tuan bila bila sebut tentang tentang uh, sihat sakit ni patutnya lah yang lebih ingat pada Allah ni kira orang sakit lah. patutnya lah kan ya. ha, patutnya tapi kadang Allah dah uji dengan sakit tak ingat ke Allah. Itu lagi lagi kacau. Hmm? Lagi kacau. Baik. Eh uh, tuan, tuan Allah berfirman lagi wa qatta'nahum fil ardi umama. Wa qatta'nahum fil ardi umaman minhumus salihuna wa minhum duna dhalik wa balawnahum bilhasanati hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Dan kami pecahkan mereka di dunia ini menjadi beberapa golongan di antaranya ada orang yang saleh dan ada yang uh, tidak demikian, yakni tidak saleh. Dan kami uji mereka dengan nikmat yang baik-baik dan bencana yang buruk-buruk agar mereka kembali pada Allah. Sekali lagi dalam ayat ini Allah sebut ujian dalam bentuk nikmat yang baik dan bencana yang buruk. Had baik pun ujian, yang bencana buruk pun ujian. Maksudnya kita sepanjang masa tu dalam bentuk ujian. Ya, malangnya kita tak rasa kita sedang diuji. Kan? Kita tak rasa yang tu. Sebab tu hari ni topik ni kita nak bawa supaya uh, nak betulkan persepsi kita kita merasakan bahawa sepanjang masa kita sebenarnya diuji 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 sentiasa diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala baik at-tabari dalam tafsir dia dia tekam, ayat ni cerita kami menguji mereka dengan kemudahan dalam kehidupan dan kesenangan dunia serta kelapangan rezeki inilah yang dimaksudkan dengan kebaikan yakni hasanat yang Allah sebutkan dalam ayat sedangkan yang buruk-buruk adalah kesempitan dalam hidup kesulitan musibah kesakitan sedikit harta adapun laallahum yarjiun agar mereka kembali iaitu kembali taat kepada Allah kembali pada Allah bertaubat dari perbuatan dosa dan maksiat dalam tafsir Tabari ta jadi Allah uji ni sekali lagi ayat menyebut tentang Allah uji kebaikan dan keburukan kaya miskin dua-dua diuji sehat sakit dua-dua diuji uh, rasa lapang kemudian uh, rasa sempit juga diuji semuanya diuji semuanya diuji bila Allah uji ini akhirnya ayat ni Allah sebut apa? Apa tujuan dia? La'allahum yarji'un. Moga-moga kamu dia mereka kembali. Maksudnya tujuan Allah uji itu untuk manusia kembali pada Allah. Tujuan diuji untuk manusia kembali pada Allah. Kita ambil contoh eh. Allah bagi sakit, Allah nak uji. Apa tujuan dia? supaya orang tu kembali pada Allah sebab manusia ni kadang-kadang sentiasa sihat dia lupa, boleh jadi dia akan lupa Allah sihat manjang boleh lupa Allah Allah bagi dia sakit bawa Allah Allah duk pegang baru teringat Allah ada orang yang macam tu bagus tak? Ha? bagus tak lah bagus jugalah sebab tujuan Allah uji itu untuk dia kembali pada Allah. Jadi bila Allah uji, memang dia kembali pada Allah bagus ya? Sebab ada orang yang Allah uji dia pun, contoh uji dia dengan sakit, tak kembali juga pada Allah. Bayangkan, Allah sayang, Allah bagi ujian untuk kembali pada Allah, tak kembali juga. Ramai orang sakit, tak salat, ramai Ramai. Ramai. Saya saya apa nama lutut saya sebab saya ligament uh, putih, dia spot injury memang saya aktif sukan dulu. So tiga kali ya uh, warded duduk dalam ward ortopedik. Pengalaman abang-abang ipak saya masuk ward cancer. So berdasarkan pernah warded tiga kali duduk pergi ziarah apa abang ipak ward cancer uh, stage 4 dah masa tu pun semua dalam saya duduk tengok tu yang tak salat ni ramai ramai padahal sepatutnya bila Allah uji dengan sakit tu kembalilah pada Allah kan? kembalilah pada Allah tuan, -tuan perempuan orang yang tak salat ni saya tengok dia ada dua kategori yang kat hospital eh satu kategori mereka ni jenis tak sakit dulu pun tak salat dah. Tambah sakit lagi tak salat lah. tu kategori yang pertama. Kategori yang kedua ialah golongan dia tak tahu nak salat macam mana, ilmu tak ada. Bila bat kena balut tangan je, dia jam. Dia tahu buat macam mana? Dia telefon ustaz Hak duk mengajak kat masjid ni Ustaz macam mana ni Ustaz kata kena tayamum Lepas tu lepas tayam, uh, Sorry kena ambil uduk Lepas ambil uduk ganti tayamum pula Dia kata Allah jam takkan nak order kat misi debu pula eh Jenuh ha? Tentu, Bila il, satu mungkin ilmu tak ada yang kedua terlalu jumut tak mau dengar dah pandangan-pandangan yang lain ni. Eh. Kalau ada orang yang bagi pandangan kata boleh macam ni tak payah tayamum, ustaz ni Wahabi. Yang ni berlaku. Kan? Ada ustaz cerita data sebenarnya tak payah, ada pandangan yang kata tak payah pun tayamum. Sebab waktu tu kadar istitaq, kadar mampu kita setakat tu je ambil wuduk, selesai. Dia tak payah tahamum dah. Memang ada pandangan macam tu. Kenapa tak ambil pandangan tu? Ya. Kan? Dah, dia kata tak boleh. Saya mazhab ni kena ambil ni juga. Tak boleh keluar. Kan? Ya. Padahal dia dah keluar pada mazhab. Pandangan mazhab dia banyak sangat dah. <tuh> hmm. Bayar zakat lah apa semua. Jual beli dah keluar banyak dah. Pinjaman, loan apa semua dah keluar banyak dah. Kan? Ya. Tapi dalam hal ni dia, dia tak sedar diri. Nas. <tuh> dalam der, dalam erti kata lain kan tak mau ambil pandangan ni kalau pandangan ni kira ni wahabiyyah ha jenis orang macam tu akhirnya dia berpandangan tak apa tayar semayam nanti sihat nanti qada sebab dia kata macam mana nak tayamum ni nak kena turun aku dengan kaki balut nak turun macam mana nak pergi cari debu rumah dia tahu payah kan padahal kalau ambil pandangan yang satu lagi tu kan mudah Tonton, ustaz minta maaf eh saya sebut ustaz yang dok bagi pandangan yang rigid sangat ni. Tak boleh ni mesti tayamum gapat jenis bagi pandangan rigid sangat ni. Dia tak pernah dok hospital 2 3 bulan. Sekali dia kena dok hospital 2 3 bulan balut kaki tangan, masa tu dia akan cari pandangan yang mudah. Saya dah tengok ramai dah. Yang terbaru ada kawan saya sendiri. Dia accident balut tangan Lepas tu dalam grup WhatsApp, oi nak buat macam mana ni? Takkan nak tayamum juga, payah ni. Amboi, dulu masa orang tanya, hang bagi pandangan hak susah. Hang kena balut tangan duduk baru seminggu dua dah dia dah mula kelangkabut nak, nak cari pandangan yang lebih mudah. Kan? Jadi ada satu kategori memang jenis tak salat, tak masa sihat pun tak salat, sakit telah lagi. Kategori yang kedua tidak ada ilmu ataupun terlalu uh, rigid dengan satu-satu pandangan sehingga tak mau ambil pandangan yang lain. Sepatutnya bila sakit ni itu ujian yang Allah bagi untuk kita kembali. Kan? Sepatutnya begitu. Nak kena ada diri dirilah. Hmm? Sebab Allah mak maksudnya Allah bagi sakit ni, Allah masih sayang kat kita. Allah masih masih sayang kat kita. Allah bagi sakit. Tentuan uh, orang yang sakit ni berbanding yang sihat sepanjang masa sihat. Kita kadang-kadang kita tak prepare untuk pergi ke satu fasa yang dinamakan kematian. Berbanding orang yang sakit, Allah uji dia dengan sakit jantung dia, Allah aku ni berapa bulan lah lagi. So dia akan prepare untuk pergi ke fasa kematian. So maksudnya Ujian kesakitan itu ujian yang Allah berikan untuk dia kembali. Untuk kembali. Allah Maha tahu manusia ni. Allah Maha tahu. Ada orang dia mampu dia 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 perlu diberi sakit. Ada orang dia boleh jadi kaya. Ada orang dia perlu diberi kemiskinan untuk dia kembali pada Allah. Kan? Sebab tu kadang-kadang ada orang yang yang salat di masjid semua masuk insya-Allah. Belum ni ada orang kadang-kadang salat di masjid kan dia kata ustaz saya kira doa minta jadi jutawan ni kira dah kat 17 tahun dah dok minta jadi jutawan tak jadi jutawan ke kawan saya ni dua tiga orang masjid pun tak peduli apa salat pun tak berapa nak cukup jutawan jutawan tuan-tuan boleh jadi Allah tak bagi kita jadi jutawan tu sebab Allah sayang kat kita. Kerana bukan jutawan tu lah kita masih mari masjid, duk dengar kuliah. Ni, kalau kalau jutawan ni silap-silap ni ada kat hotel lah. Eh. Lah ni ni kat hotel nak bincang projek. Kata kerajaan baru pula ni projek dengan kerajaan baru pula. Tuan-tuan, <laughs> jadi Allah Maha tahu. So Allah uji tu semua ujian yang Allah bagi ni sihat ke sakit ke apa ke untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya kita nak kena ada kesedaran kita ni hak duduk dengan kuliah, hak balik lagi, balik rumah, mana pun kita berada, kita dalam ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sedang diuji, hmm? sedang diuji. Baik. Manusia ni dia memang perlu diuji. Perlu diuji untuk nak naik dia punya grade dia tu. Kan, anak-anak kita kena melalui proses ujian. Kan? Bila naik darjah 6 UPSR. Dah lulus UPSR, kalau kalau lulus bagus baru boleh pi sekolah yang bagus. Kalau lulus biasa je pi sekolah biasa kan. Lepas tu uh, PT3, lepas tu SPM. SPM bagus baru boleh pi universiti. Naik lagi. Bila lulus baru boleh pi. Buat baru boleh naik. Tak lulus SPM tak lehlah naik. Begitulah Allah uji kita. Tujuan Allah uji itu nak upgrade kita, kedudukan kita di sisi Allah. Allah bagi si Allah bagi sihat, dia bersyukur dengan sihat dia. Allah naik grade dia tu. Level dia, darjat dia di sisi Allah. Allah bagi sakit, dengan sakit tu dia sabar, Allah naik grade dia. Allah bagi dia miskin, dengan miskin tu dia sabar, Allah naik grade dia. Allah bagi dia kaya, dengan kaya tu dia syukur, Allah naik grade dia. Tu tujuan Allah uji manusia. Baik. Sebab tu, uh dalam tafsir itu juga dia kata maka ketahuilah yang sedang mengalami kesulitan kemiskinan kelaparan dan lainnya Allah tidak menetapkan sesuatu melainkan di dalamnya terkandung kebaikan dan rahmat baginya semua yang yang Allah bagi ujian pun semua ni semua ada rahmat semua ada hikmah ada rahmat Allah semua dalam ujian Allah ni ada rahmat kita tuan-tuan Allah bagi sekarang ni coronavirus kan coronavirus siapa yang bagi virus ni Allah ha? azan eh kita azan dua ha? masuk Ah, ha, tu bagi laluan azan dulu Baik kita sambung balik Kita sekarang dalam uh, Virus Corona Siapa yang Bagi virus ni Allah Walaupun ada orang kata Daripada makmal China lah apa semua Ini semua ujian Allah ta'ala Di sebalik Virus yang telah membunuh Ramai orang ni Ada hikmah ha? Mesti ada walaupun kita nampak di sebalik virus ni ramai orang mati, ramai sakit, ramai hilang kerja, kita hak nampak hak sisi buruk tu. Hak sisi baik dia ada, mesti ada. Mesti ada. Sebab bila Allah uji, mesti ada hikmah di sebalik ujian tu. Sama ada kita nampak hikmah tu ataupun kita tak nampak. Tapi hikmah mesti ada. Kita tengok kuasa besar dunia Amerika contohnya. Hak depa duk rasa depa paling besar sekali. Tak ada kuasa mampu lawan depa. Allah bagi virus hak kecil je, 4 juta dah orang rakyat dia kena virus ni. Tak mampu lawan dia. Mungkin hikmah-hikmah yang lain depa dah mula kurang ada tentera depa di rantau teluk apa semua. Mungkin Namun hikmah tetap ada. Cuma kita bila nampak dalam ujian ni kita nampak sisi buruk tu. Kita tak tak nampak hikmah ataupun kita tak mampu nampak hikmah. Cuma kita perlu percaya setiap ujian tu ada hikmah dia. Baik. Uh, kata Ibnu Al-Qayyim rahimahullah, dia kata andai kata kita mampu menggali hikmah Allah yang terkandung dalam ciptaan dan urusannya, maka tidak kurang dari ribuan hikmah namun akal kita sangatlah terbatas pengetahuan kita terlalu sedikit ilmu semua makhluk tidak ada nilainya jika dibandingkan dengan ilmu Allah sebagaimana sinar lampu yang tidak ada ertinya di bawah sinar matahari dan ini pun hanya gambaran saja yang sebenarnya tentu lebih dari sekadar gambaran ini dia kata dalam setiap ujian tu ada banyak hikmah namun akal kita terbatas untuk nampak hikmah tu sebab ilmu Allah ni sangat luas. Kita kita sendiri yang tak mampu. Sebab tu kadang-kadang manusia ni dia dengan Allah kadang-kadang sampai ke tahap macam dia nak cabar Allah. Sedangkan akal dia tak takkan mampu capai dengan apa yang yang Allah berikan tu takkan mampu capai. Allah bagi syariat harta pusaka dia nak lawan, Allah bagi syariat poligami dia nak lawan. Kan? Saya sebut benda ni bukan apa, kebelakangan ni ada yang seorang isteri tu yang jadi viral. Kan? dia bawa suami dia poligami apa semua kan. Kalau tuan-tuan baca dalam Facebook komen-komen terutamanya perempuan, hey Istighfar kita. Kita tolong risau bagi pihak akidah dia tu. Kita kita risau. Kata ya Allah. Saya tuan, -tuan bila hak perempuan dok komen macam ni, hak isu poligami pun semua contoh eh. Se sebab saya pun poligami gak. <guluh> Bukanlah kerana kerana tu kan, tapi kita bila-bila depa dok komen hak mengarut ni, saya bukan nampak hak perempuan tu. Siapa suami depa ni? Hampa dokumen jen tu suami tak kisah ke? Ke suami tak berani tegur? Kan. Ke suami tak berani nak tegur. Bahayo. Oh. Jangan kata isu poligami ya pernah ada satu siaran radio dulu. Dia dia bawa doktor pakar sakit puan sebuah hospital swasta. Doktor lelaki muda handsome. Kan. Ya. Siap telefon ke stesen radio tu dan komen-komen di Facebook, oh seronoknya kalau saya doktor yang sambut anak saya. Uf. Saya bukan nampak apa lah, perempuan tu, siapa suami dia? Tak, hak suami ni boleh reda ke macam tu? Tak kisah, lah tak ada rasa cemburu ke bila isteri cakap macam tu? Sama agak isu poligami. Biar pilah mereka nak nikah berapa pun. Mereka okey je hampa yang duduk kelang kabut. Siapa? Dia pula yang sakit hati. Tak pasal balik rumah dia. Abang jangan ikut macam suami dia sampai tak tahu apa pun. Kacau sungguh. Kan? Baik. Jadi Kadang-kadang syariat ni Allah beri ni orang manusia ni kadang-kadang sampai ke tahap sampai ke tahap kadang-kadang nampak macam nak cabar Allah sama ada dia sedang ataupun tidak sedangkan ilmu kita ni sangat terbatas saya bagi contoh bagi bagi nak budah faham Allah halalkan kita makan ayam Allah haramkan kita makan kucing. Itu syariatlah. Bila Allah bagi keputusan macam tu, ayam halal, kucing haram. Selesai. Kita akan kata ayam halal, kucing haram. Tapi kalau manusia dia nak nak fikir secara logik ah, antara kucing dengan ayam, kadang-kadang kucing lagi bersih. Tuan-tuan jangan ambil kucing kampung, ambil kucing hak orang bela, kucing parsi, kucing turki, kucing siam, kucing hak buat pertandingan. Tuan-tuan tengok, kucing hak buat pertandingan hak bulu lebat tu. Tengoklah yang orang buat pertandingan tu, kadang pertandingan saya pernah tengok pertandingan, dia pegang kucing besar kita tengok, ya Allah, comel kucing pada tuan. <laughs> comel sungguh kucing dia. Eh tuan-tuan, kucing tu, kucing tu dia bukan macam makan hak kucing kampung kita ni, tak? Tak, dia tak makan sebarangan. Makanan dia tu ni, friskis, yang ada cok halal jakim tu. <laughs> Main-main. <laughs> tak makan sebarangan. Kucing kita nasi semalam, ikan hak tak habis, bagi dia tiba. Dah, kucing ni tak makan. Kucing ni, tikus lintas muntah dia. Dia menatang afah ni. <laughs> <laughs> muntah dah tak lalu ni kucing hat belah ni jangan shampoo ni bulu shampoo kadang tuan sebulan sekali je shampoo kucing tiga hari sekali shampoo sungguh tuan-tuan saya ada ada kawan yang yang jenis bela kucing je ni dia nak balik kampung kucing tu pergi hotel kucing sungguh ada aircon pun semua oi jangan Kucing ni oi bersih lah Banding ayam kampung. Ha, macam? Ha, ayam kampung hak kita bela tu apa benda dia tak makan. Tonton balik subuh duduk gelap-gelap lagi tonton buang atas tanah. Cerah sikit tonton buka pintu reban tu lepas tu cerah dia tiba. Ni eh. ayam kampung ni. Eh. Kalau buat perbandingan antara kucing hak kucing hak Hak buat pertandingan bos semua ni hak bagus eh dengan ayam kampung mana lebih bersih kucing ah habis tu pasal apa tak makan kucing dok nak fikir logik nak nak lawan juga nak lawan ke da, kita tak payah bila Allah halalkan ayam halal lah Allah haramkan uh, kucing haram lah manusia punya akal dia ada dia terbatas dia takkan mampu pergi ke satu tahap yang Allah dah hadkan dah so batasan itu yang menyebabkan kadang-kadang kita tak mampu nampak hikmah di sebalik ujian yang Allah berikan sedangkan Ibnul Qayyim rahimahullah dia sebut hikmah di sebalik ujian ni banyak tapi kita tak mampu nak nampak kita nampak sisi buruk tu macam kita kata uh, coronavirus ni kan kita nampak orang hilang pekerjaan orang mati, orang sakit tapi sisi baik hikmah dia kita tak nampak kerana keterbatasan akal kita tu hmm? baik uh, nanti tersambung kuliah akan datang insyaAllah kan, uh, masa pun dah pukul berapa dah ni Uh, jika diizinkan oleh Allah kita buat siri yang kedua tajuk yang sama siri yang kedua jika diizinkan oleh Allah hmm? kita cuba untuk habiskan banyak lagi ni uh, sebab kalau kita lajak nanti akan ambil masa yang, yang agak panjang insyaAllah kita akan jumpa lagi mudah-mudahan pertemuan kita ada manfaat kalau terkasar bahasa mohon maaf banyak, banyak pada tuan-tuan berpuan semua sekalian dan saya sudahi dengan aku luqaw lihada wa astaghfirullahaladzim lakum. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته